Hello, hai. Assalamualaikum. Bersama saya, Cikgu Umi. Terima kasih kerana menonton siaran Cikgu Umi, dan kepada mereka yang baru bersiaran, baru melihat siaran Umi, jangan lupa untuk subscribe dan tekan loceng tin. Dan kepada mereka yang selalu mengikuti siaran Umi, diucapkan terima kasih dan semoga anda di luar sana baik-baik dan sihat-sihat hendaknya. Dan pada kali ini, Umi nak kongsi, nak share bersama dengan teman-teman, dan untuk pengetahuan teman-teman, Umi akan sentiasa bersiaran dua kali seminggu, iaitu setiap hari Sabtu dan juga Ahad. Okey. Dan apa yang Umi nak kongsi pada hari ini, just check it out. Okey teman-teman, kepada mereka yang baru mengikuti siaran Umi, siaran ini merupakan siaran berkenaan dengan barang kemas fashion daripada syarikat Zulia. Dan untuk pengetahuan semua, Umi merupakan seorang penggemar, pengumpul barang kemas Zulia, dan lihatlah Umi pakai hari ini dan beberapa butas rantai dan juga rantai tangan koleksi daripada syarikat Zulia. Dan untuk maklumat semua, kalau nak pergi sekolah, tak pakai dah macam ni, just simple. Umi sebenarnya seorang yang simple, tetapi kegemaran Umi, minat Umi, hobi Umi adalah mengumpul barang kemas Zulia. Dan pada hari ini, Umi nak semua penonton lihat, just nak share, nak kongsi apa yang Umi kumpul, apa yang Umi beli, koleksi terbaru daripada Umi lah. Okey. Dan hari ini nak tunjuk tiga koleksi yang Umi rasa sangat cantik, dan kita pergi satu-satu lihat. Okey. Dan yang pertama berkenaan dengan tunjuk koleksi, iaitu penonton just tengok video yang Umi dah rakam sebelum ni sebelah kiri Umi, iaitu koleksi biru. Koleksi biru, Umi ada koleksi biru dan koleksi merah dan juga koleksi warna purple. Jadi Umi nak tunjuk satu-satu. Okey. Baik, koleksi biru ini kita tengok dulu cincinnya. Okey, cincin permata biru ataupun kita lebih kenali dengan nama nilam, permata nilam. Dan melihat dia punya permata, okey, permatanya daripada belian Swiss, iaitu zubit zirconia. Dan yang biru ni pun sama, iaitu zubit zirconia. Jadi belian zubit zirconia ni ada pelbagai warna, ada warna purple, pink, merah, biru dan sebagainya. Okey, dan melihat kepada rantai tangan, okey, rantai tangan Umi suka sangat. Rantai tangan dia pada awalnya lihat dia tidak begitu cantik, tapi bila kita lihat dia punya design, dia punya, dan yang paling Umi sukanya dia punya rantai ni panjang. Rantai dia panjang, maksudnya bila kita satukan dua ni dan kita pin betul-betul dan masukkan cangkuknya dalam dia punya lubang ni, dan kita boleh pakai macam tu saja sebab dia punya rantai ni panjang. Kemudian Umi suka dari segi dia punya design tu, dari segi belian Swiss tu keliling dengan permata warna biru tu, I like it. Dan I betul-betul sukalah benda ni. Okay. Dan satu lagi koleksi yang sama, iaitu kalung. Okey, kalung ni just very nice. Warna dia dengan dia punya belian sekeliling tu, I memang betul-betul sukalah. Betul-betul suka. Dan koleksi yang kedua, tengok koleksi yang kedua adalah permata yang warna merah. Warna merah macam ni. I suka sebabnya dia punya design. Dia punya design, okey. Yang ni bentuk dia sangat-sangat eksklusif, bentuk cincin ni. Bentuk nak kata empat segi, bukan empat segi, bukan rectangle, tapi bentuk yang sangat-sangat cantik. Dan tengah-tengah tu permata Swiss berwarna merah. Okey, dia punya design ni sangat-sangat cantik, dan I suka dia punya sebab rantai ni panjang. Dan satu lagi, I suka design Zulia ni sebabnya dia tebal. Okey, dia tebal. Cuba you tengok ya, dia tebal. Dan kita lihat dia punya kalung pula. Okey, kalung pun sangat-sangat cantik. I suka sangat. Walaupun I jarang-jarang pakai, tapi I beli je sebab I suka dia punya design. Kemudian yang paling I suka ni ialah kerana dia punya, dia ada lubang. Dia ada tiga. Dia ada tiga. Maksudnya ialah kalau kita jenis yang kecil, molek tu, jadi kita boleh organize di bahagian ni je lah, nak panjang ataupun pendek. Bila kita pakai tu dia macam ni, betul-betul letak dekat dengan leher kita. Okay. Jadi koleksi macam ni sangat-sangat cantik, khususnya untuk mereka yang menetapkan sikit lagi kan, anak kita nak pakai untuk majlis pertunangan ataupun persandingan. Okay, satu lagi yang last sekali ialah berkenaan dengan koleksi warna purple ni. Dan pada asalnya memang saya tak berapa suka sangat warna purple, tapi bila
saya tengok dia punya design tu macam mata kita lah, macam mata kita, dan warna purple is very very nice, very very unique. Dan I think I want to I dah beli dah benda ni sebab I rasa macam cantik sangat, cantik sangat. Dan ada juga datang dalam rantai tangan macam ni, satu set macam ni, cincin dan juga rantai tangan. Dan I pun suka sebabnya dia punya design tu macam mata gitu ha, mata macam eyes gitu ha, I suka. Dan kalung dia pun sangat-sangat cantik. I think walaupun dia simple dan I think it's very nice. Macam tu tengok dah. Kan bila kita pakai kat leher tu kan, cantik sangat-sangat. Dan I think mentokok sikit lagi ni I punya daughter nak apa, nak kahwin ataupun nak buat majlis pertunangan dan sebagainya. Dan sebenarnya kalung ni kita bukan pakai kat dalam, kita pakai kat luar tudung. Kat luar tudung macam ni sangkut gini. Okay. Cantik kan? Okey. Itu sahaja koleksi. Tiga koleksi hari ini. Saya nak tunjukkan kepada penonton di luar sana. Dan I think sangat cantik, sangat berbaloi. Dan saya merupakan pengumpul barang kemas Julian. Dan ada koleksi hari ini. Dan I think sahaja untuk perkongsian Umi untuk hari ini. Dan kita jumpa lagi the next episode. The next lagi dengan koleksi-koleksi yang Umi suka. Dan I want to share with you kegembiraan tersebut. Dan kepada mereka yang belum lagi subscribe, sila subscribe dan tekan lonceng ting untuk mendapat lebih banyak info tentang barang kemas fashion daripada syarikat Julian. Dan harap anda terhibur. Okay, jumpa lagi. Tata.